كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية كلام قديم لا يمل سماعه تنزع عن قول وفعل ونية أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جالي وحيرتي به أشتفي فيا ربي متعني بسر حروفي ونور به قلبي وسمعي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل والصحابات وسهل علي حفظه صحابتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزع عن قول وفعل Alhamdulillah, selesai kita kalam muqaddim. Okey, hadirah sedia. Allahumma Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bil uqdu تنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد
سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه Alhamdulillah, intahayna nasyid kalamun qadim wa salawatu nariyah au salawatu tafrijiyah. Alhamdulillah, syukran lakum ala ihtimamikum fi hadhihi al-fursah. Ashabina al-kiram min Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipin, Singapura, Brunei Darussalam, Fatani, Medan, Aceh, Lombok dan seluruh dunia yang menyaksikan program kita pada kali ini. Baik. Terima kasih kepada rakan-rakan yang bersama dengan kami. InsyaAllah kita akan sambung kembali perkongsian kita. Okey, kita sambung kembali perkongsian kita di muka surat yang ke-10, safhah 'ashir min surah al-Baqarah. Surah al-Baqarah, muka surat yang ke-10, bermula dengan ayat 66 hingga 69. Minal ayatillah wa dhikril hakim 66 ila 69. Okey, 66 hingga 69 dengan tarannum, insya-Allah tarannum Husaini, ya, tarannum Husaini dan juga sobat. Apa? Taranum Husaini dan juga sobat. Okey. Okey, sebelum tu jangan lupa pakat-pakat like, pakat-pakat share, ya. Insya-Allah, ya, mudah-mudahan program kita mendapat manfaat di seluruh dunia, insya-Allah. Okey, adik, okey. Amar. Okey, kita mula. Taranum Husaini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. كيف حسيني؟ فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. Okay, satu, dua, mula. فجعلناها lagi. Faja'alna. Okay, satu, dua, mula. Faja'alna nakala lima
Okey, Arifah dulu. Faja'alna فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. الله ابو فجعلنا satu, dua, mula. Faja'alna nakalan lima baina yadaya wa ma khalfaha. Faja'alna nakalan lima يديها وما خلفها فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. Satu, dua, mula. فجعلنا نكالا لما بين يديها وما خلفها وما خلفها وموعظة للمتقين تقين. وما خلفها وما satu, dua, mula. وما kita pelbagaikan dipanggil mahattah ataupun penghujung harakat tersebut ya. Wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Satu, dua, mula. وما خلفها وموعظة للمتقين. Okay, bangga, cuba. وما خلفها وموعظة للمتقين. تقين الله أمان. وما خلفها وموعظة للمتقين.
وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً. Okay, satu, dua, mula. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرًا. Okay, aman. Na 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 na. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ قال أعوذ بالله
Okey, semua. Qala au. 1 2 mula. Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Okey, ibu cuba. Tak tinggi tu. Okey, selesai kita Tarannum Husaini. Kita bawa banyak harakat juga tadi ni, eh. Okey. Terus kita kepada Tarannum Soba. Tarannum Soba. Okey, sambung. Kenapa? Pelik, eh? Kat depan. Qalu du'u lana rabbi baka yubayyin lana mahi. Okay, saya ulang lagi. Soba, eh. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi. 1 2 mula. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Okey, dia beberapa, ada beberapa variasi lah, ya. Soba ni banyak, banyak. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Banyak cara, ya. Okey, pilihlah, yang mana yang sesuai, yang mana idaman kalbu. Okey, sama-sama. 1 2 mula. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Okey, cuba. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Boleh, pandai susun. Amat pula. Qalu du'u lana rabbaka semua. 1 2 mula. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun baina dhalik. Okey, ayat panjang ni. Ayat panjang. Okey, nak potong kat mana? Okey, sama-sama. Tak ada nak potong ni. Qala innahu. 1 2 mula. Qala innahu yaqulu inna baqaratun la faridun.
Ya baca. Sekejap kena baca betul-betul lah. Okey, kita ulang sekali lagi. Okey, saya cuba tunjukkan kitaah-kitaah ataupun potongan-potongan. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun. Okay, innaha baqaratun la faridun. Itu adalah ikhtilalul lahni. Baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik. Okay, itu adalah dipanggil bustan jar. Baina dhalik. Tak nak buat pun tak apa. Baina dhalik. Kita boleh pilih ya. Okey, qala innahu. Satu, dua, mula. Qala innahu yaqulu innaha qala in qala in tekan ni qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wa la bikrun awanu baina dhali. Okey, Ahmad cuba. Lagi faham eh. Dia sampai. Qala in qala in nahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wa la bikrun Arifa. Qala in tunduk. Qala innahu. Itu bukan titilah tu. Tu semua betul tu. Qala innahu. Qala innahu yaqulu inna semua sekali di rumah. Ambil nafas dulu. Kita ambil nafas. Qala innahu yaqulu inna baqaratun la seterusnya kita sambung. Faf'alu ma tu'marun. Faf'alu ma tu'marun. Okay, satu, dua, mula. Faf'alu ma kita salah lim tolong menaik
فافعلوا ما تؤمرون. سلالم سلالم نزل. فافعلوا ما تؤمرون. Okay, satu, dua, mula. فافعلوا ما تؤمرون. Ayah rasa kali ni if Adirah boleh baca yang ini. Ha. Boleh baca. Tu dia dah tengok tadi. Tengok Al-Quran. Ha, kah? Aset biru, aset biru menanti. Tu, tengok ayat aset tu. Biru. Adira. Okey, tengok. Lah. Okey, tak apa, kita baca dulu. Tunjuk. Kita baca ramai-ramai dulu. Adira, tengok. Okey. Sama-sama. Okey. Satu, dua, mula. Fa'alu ma tu'marun. Okey, kita ulang lagi bagi masa Adira. Okay, satu, dua, mula. Fa'alu ma tu'marun. Okay, Ashraf baca. Ashraf. Adina dengar? Jangan dengar. Fa'alu ma fa'alu ma tu'marun. فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ. Ada sikit pun lolong. Seperti anak. Agak. Agak. Okey sekali. فَافْعَلُوا مَا licin. Fa'alu ma tu'marun. Fa'alu ma tum. Kali lagi. Fa'alu ma tu'marun. Boleh hafal lah. Fa'alu ma Arifa, fa'alu ma fa'alu ma tu'marun. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Boleh Mat? قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا لَوْنُهَا. Ha, tengok susunan dia tu eh. Ni soba ma'al ajam. قَالُوا satu, dua, mula. قَالُوا ادْعُ لَنَا tengok pula tengok depan. Fa'alu ni eh. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Okey, sama-sama. Satu.
Okey. Abang ah, cuba. Qalu du lana rabbak yubay. Baki mana? Baka. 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 Qalu du lana rabb. Qalu du lana rabbak yubay. Lana ma launuha. Itu sobat. Semua sobat. Nak sobat ma'al ajam. Ni. Ma launuha. Okey. Lagi. Qalu du lana rabbak yubayyin lana ma launuha. Boleh ya? Faf'alu ma. Boleh? Tuk maru. Tuk maru. Boleh hafal? Hafal je. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Okey, sama-sama. Satu, dua, mula. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Okey, cuba Ahmad. Kita ambil soba Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha. Okey, kalau kita boleh habiskan, kita habiskan ayat tu. Dia tak boleh nak potong-potong. Innaha baqaratun safra. Lembu yang berwarna kuning. Safra. Safra faqi'un launuha tasurrun nazir. Dia kuning ke emas-emasan. Qala innahu yaqulu innaha صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. قال Cuba dulu.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاكع لونها تسر الناظرين. الله أمان جبا. قال إن صدق الله العظيم. Alhamdulillah, selesai kita perkongsian dua taranum pada kali ini, Husaini dan juga Soba. Okey, Adira. Allahumma. Okey, sama-sama kita selawat tafrijiyah. Okay, satu, dua, mula. Allahumma salli salatan kamilatan wassalim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqadu bihi al-hawaiju wa tunalu bil-ragaibu wa husnu al-khawatimi wa yustasqu al-ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa بعددي كل ما لومن لك اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمدين الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوادي الكريم وعلى آله وصحبه في كل بعددي كل ما
Alhamdulillah selesai kita perkongsian pada minggu ini. Yang tengok depan lah. Okey, yang mana baik pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah dan kurang itu daripada diri kami sendiri. Wallahu taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye-bye.